Eh, awak nak pergi mana? Solat Jumaat. Hello? Awak tahu tak? Awak tu lelaki tak guna pada saya ada. Kenapa awak diam? Kau faham perempuan? Asal nak berasa pula dengan saya sekarang? Pukul lah! Saya tak pukul perempuan. Awak? Kenapa lah kisah isap rokok eh? Kenapa awak tanya saya? Kenapa? Awak tak isap rokok ke? Saya aja rokok pun tak pandai.